Kau punya potongan itu. Ini. Ya, kira kau pesan apa ni? Mereka aku kena potong. Kata kawan. Dengar orang ni. Kita ada beli orang. Orang nah. Ramai. Dengar ada bukanya dah. Mula. Tujuh ya? Tujuh. Berapa betul tujuh aja hari betul. Satu ya. Mana aku bawa nak pergi. Tinggal dia tujuh. Kali lah mendung aja di kamera. Bas. Tu kan dengar punya anak itu talim ya. Ya bang. Tu tali dengki awak ambil. Pernah beli buka lah. Tuanya apa? Hanya dengan ukur je. Cerai pergi pesawat lah. Pesawat. Iban cara teh angin misal mudu-mudu nah. Ya, tu. Angin teh lawan. Teh lawan angin. Mi angin kamu gudu-gudu. Oh, punya urusan rogu. Kok jian motor boleh kena balon ya? Kok jiper buka-buka lagi per pesawat. Kok ji dengan menok tikan babi. Hah? Nanti ulang tu. Hah? Kau nak lain ni Pak rumah spray je. Kau nya perlu tambah pe baru nya lengku. Peng kat depan dah.